warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, jumpa lagi hari ini dalam PDPR Matematik tahun 3. Okay, dalam tajuk ukuran panjang, hari ini cikgu akan tunjukkan kepada kamu cara untuk menukar unit dalam ukuran panjang yang melibatkan meter dan sentimeter. Okay. Baik, sebelum tu kita lihat perkaitan antara meter dan sentimeter. Okey, kamu perlu tahu bahawa 1 meter sama dengan 100 sentimeter ataupun 1 M sama dengan 100 M. Baiklah, kita lihat soalan yang pertama. 4 M sama dengan berapa cm? Jadi daripada M kita nak tukar kepada cm. Okey, seperti yang kamu tahu tadi saya dah terangkan 1 M sama dengan 100 cm. Okey. Jadi kita dah tahu dah 1 M sama dengan 100 cm kan? Jadi kalau 4 M sama dengan berapa? Jadi 4M sama dengan 100 tambah 100 tambah 100 tambah 100 sebanyak 4 kali. Kita dapatlah 100, 200, 300, 400. Kita dapat 400 cm. Okey, dan ada cara yang lebih mudah selain daripada kita tambah berulang-ulang. Okey, macam yang saya tunjuk ni, kita tambah ulang-ulang nombor yang sama. Kita juga boleh buat operasi darab. Darab dengan 100. Jadi 100 darab dengan 4. Okey, terus dapat 400. Lebih mudah guna cara darab 400 cm. Jadi saya nak terangkan kepada kamu kat sini, daripada M kepada cm kita kena darab dengan 100. Okey. Kita lihat soalan yang kedua. 52M sama dengan berapa cm? Jadi daripada M kepada cm, okey, daripada M kepada cm kita kena darab dengan 100. Darab 100. Apa darab 100? 52. 52 darab 100. Okey, tak perlu buat bentuk lazim, ada cara yang mudah. Kamu salin semula soalan ni. 52. Okey, kamu lihat 100 ada berapa sifar? 1, 2. So letak 2 sifar. 1, 2. Jadi 5200 cm. Baiklah, soalan yang ketiga. 6M 35 cm sama dengan berapa cm? Okey, kamu lihat 35 cm dah sememangnya dalam cm kan, dah sama. So 35 cm tak perlu ubah apa-apa. Yang kita kena ubah ialah 6M. Okey, 6M kita kena darab dengan 100. Jadi salin semula 6. 100 ada 2 sifar, letak 2 sifar. 600 cm. Okey, belum dapat jawapan lagi. 600 cm kena tambah dengan yang asal dia 35 cm. Kita dapat 635 cm. Okey, soalan yang seterusnya, 500 cm sama dengan berapa m? Okey, kali ni daripada cm kepada m pula. So kita tahulah. Jadi 100 cm sama dengan 1 m kan. So kalau 500 cm berapa m? Okey, kita boleh buat dua cara. Cara yang pertama, kita guna cara tolak ulang-ulang nombor yang sama. So 500 tolak 100. Kenapa tolak 100? 100 ni 100 cm. 1 cm sama dengan 1 cm sama dengan 1 m kan. So kita dapat 400. Okey, boleh tolak lagi. Tolak lagi 100 cm. Okey, kita dapat 300. Okey, 100 ni 100 cm lagi. 1 m lagi. Okey, boleh tolak lagi. Kita tolak lagi 100. Kita dapat 200. 100 ni 100 cm sama dengan 1 m lagi. Okey, masih lagi boleh tolak. Tolak lagi 100 cm. Okey, kita dapat lagi 1 m. Kita dapat 100 cm. Okey. Baki sekarang ialah 100 cm. 100 cm boleh lagi tolak 100. So kita tolak, kita dapat sifar-sifar. Dah habis. Okay, ni lagi satu 100 cm sama dengan 1 m.
Okay, so ada berapa M? 1, 2, 3, 4, 5. So jawapannya 5 M lah, 5 meter. Okay, cara yang kedua, kita boleh guna kaedah bahagi. Sebab ini merupakan tolak ulang-ulang ni. Kita tolak ulang-ulang nombor yang sama. Tolak ulang-ulang nombor yang sama sebenarnya ialah operasi bahagi. Okey, bahagi dengan 100. Apa nak bagi yang 100? 500. 500 bahagi dengan 100. Jadi daripada cm kepada m, okey, kita bahagi dengan 100. Jadi daripada m kepada cm kita darabkan. So daripada cm ke m pula kita bahagi dengan 100. So dalam sifir 100 ada tak 500? Okey, dalam sifir 100 ada 500. Jadi kita terus ambil 500. 500 duduk yang kelima. Jadi kita tolak habis, tak ada baki. Jadi jawapan ni samalah, 5M. Sama macam yang tadi yang kita guna cara pertama kan. So 5M. Okey, dah ada dua cara lah. Cara tolak ulang-ulang dengan cara bahagi. Okey, soalan seterusnya, 3400 cm sama dengan berapa M? Okey, ni dari cm kepada M. Dari cm kepada M kita bahagi dengan 100. So 3400 bahagi dengan 100. Jadi kita ambil sehingga 340. Kita ambil 300 dalam sifir, 300 duduk yang ketiga. Okey, tolak 300, kita dapat 40. Turunkan sifar, kita dapat 400. Okey, ada 400 dalam sifir, kita ambil 400. 400 duduk yang keempat. Bila tolak habis, tak ada baki. Okay, jawapan dia 34 meter, 34 m. Okey, soalan seterusnya, okey, 283 cm sama dengan berapa m, berapa cm? Okey, daripada cm kepada m. Okey, daripada cm kepada m bahagi 100. So kena bahagi 100. Apa bahagi 100? 283 bahagi 100. Okey, kita ambil 283 terus bahagi dengan 100. Kita ada angka yang tepat lah. Kita ambil 200. Dalam sifir ada 200. 200 duduk yang kedua. Tolak 200. Okey, kita dapat baki 83. Okey, baki ni 83 tak boleh bahagi dia lah. So 83 tetap dalam cm. 2 jadi m. Okey, seterusnya 708 cm bahagi nak tukar dalam m dan cm. Okey, so cm kepada m, cm kepada m bahagi 100. Bahagi 100. Apa bahagi 100? 708 bahagi 100. Okey, kita terus ambil 708. Kita ambil 700 dalam sifir, 700 duduk yang ketujuh. Terus tolak 700, kita baki 8. Okey, baki ni kita tulis sebagai cm 7. Jawapan dia sebagai m. 7m 8cm. Okey, itu saja penerangan dari saya berkaitan dengan tambah dalam ukuran panjang. Okey, saya harap kamu faham dan boleh siapkan tugasan yang saya berikan. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi nanti. Bye. Assalamualaikum.